Oke, kita boleh mulakan Suratul Qasas mulai ayat 55. Suratul Qasas ayat 55. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa iza, dan apabila Sami'u, telah mendengar mereka al-lagwa, perkara sia-sia, a'radu, telah berpaling mereka, anhu, darinya. Waqalu, dan telah berkata mereka, lana, bagi kami, a'maluna, amalan-amalan kami, walakum, dan bagi kamu, a'malukum, amalan-amalan kamu. Salamun, kesejahteraan, alaikum, atas kamu. La nabtaghi, tidak kami cari, al-jahilin, orang-orang yang jahil. Ayat 56. Innaka, sesungguhnya engkau, la tahdi, tidak dapat engkau pimpin, man, akan orang yang, ahbabta, telah engkau cintai. Walakinna, dan akan tetapi, Allah. Tengok dapur. Dan akan tetapi, Allah, yahdi, ia pimpin, man, akan orang yang, yasha'u, ia kendaki. Wahwa, dan dia, a'lamu, lebih mengetahui, bil muhtadin, terhadap orang-orang yang terpimpin. Baik, saya semula. Nabi SAW berdakwah kepada orang-orang musyrikin Mekah. Bukan sesuatu yang mudah. Ibarat kita ni masuk dalam kalangan semua orang musyrikin, ya, masuk agama lain, dalam kalangan agama lain. Contohnya kita masuk dalam kalangan agama Buddha.
kita masuk dalam kalangan agama ya, Hindu contohnya. Jadi kalau kita masuk, kita sebagai orang Islam, kita nak mengislamkan mereka, senang ke? Ya. Sudah tentu kita ya akan diancam berbagai-bagai. Jadi begitulah kita bayangkan Nabi. Ia masuk dalam kalangan orang-orang musyrikin. Macam mana? Ia menyampaikan kebenaran ini. Kalau Allah tidak lindungi Nabi, sudah tentulah ya Nabi akan jadi mangsa pembunuhan mereka. Ya. Dan ayat-ayat yang di atas ia menerangkan bila dibacakan ayat-ayat Allah ke atas mereka, mereka kata beriman. Itu di antara orang munafik. Ya. Jadi keadaan Nabi ya, bersabar. Tapi ada kalangan orang-orang yang orang-orang Yahudi ya. Orang-orang Yahudi yang mana dia beriman dengan Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi. Jadi dia percaya bahwa Al-Quran itu tidak jauh bezanya apa yang diimani dalam kitab Taurat. Jadi dia percaya. Ya. Dan ayat yang dibaca tadi, ayat 55. Wa iza sami'ul lagwa. Ini sifat ya orang-orang Yahudi yang telah masuk Islam, yang terkenal dengan nama Abdullah bin Salam. Ya. Abdullah bin Salam. Diceritakan dia punya sikap dia. Dan apabila telah mendengar mereka akan perkara sia-sia, a'radu anhu, telah berpaling mereka darinya. Ya. Mana kata sia-sia daripada orang-orang kafir, dia akan berpaling. Wa qalu, dan telah berkata mereka, lana a'maluna walakum a'malukum, bagi kami amalan-amalan kami dan bagi kamu amalan-amalan kamu. Mana mereka tidak akan dapat mengikut apa yang amalkan oleh Abdullah bin Salam dan sahabat-sahabatnya. Jadi bila dia jumpa perkara sia-sia yang buang masa, dia akan katakan, bagi kami amalan kami dan bagi kamu amalan kamu. Salamun alaikum, kesejahteraan atas kamu, atau dia memberi salam untuk dia beredah. La nabtagil jahilin, tidak kami cari akan orang-orang yang jahil. Mana kami bukan nak jadi jahil. Kami nak cari kebenaran. Jadi mereka tidak dapat menerima apa yang diimani oleh Abdullah bin Salam ini. Ya. Baik, ayat yang ke-56 ini, ini ada kisah ataupun sejarah asbab nuzul, sebab turun. Sebab turunnya ialah kepada pakcik Nabi SAW ketika menghadapi sakaratul maut atau hampir-hampir dia nak meninggal. Maka Nabi dampingi dia dan Nabi katakan, ucapkanlah la ilaha illallah. Ucapkanlah, aku akan jadi penjamin. Tak mau juga mengucapkan. Siapa dia? Abu Talib. Abu Talib. Sebab Abu Talib ni di antara bapa saudara Nabi yang melindungi Nabi, banyak melindungi Nabi. Dan dia adalah orang yang dihormati. Abu Talib orang dihormati, disegani oleh kaum Quraisy. Jadi, bila berlaku kepada Nabi, sesuatu yang berlaku kepada Nabi, Abu Talib ni yang melindungi. Biarkanlah anak buah aku tu, macam bahasa kita lah, biarkanlah anak buah aku tu, engkau jangan ganggulah dia. Engkau jangan ganggu. Dia tidak beriman kepada Nabi.
ya Abu Talib ni, tapi dia sentiasa melindungi. Mana kalau Nabi kena kacau, kena ancam, Abu Talib ni yang melindungi. Engkau jangan ganggu anak buah aku. Mana biarkan dia. Macam itulah. Jadi, bangsa Quraisy atau orang Quraisy lain segan dengan Abu Talib ini. Pada saat akhir Abu Talib nak meninggal ni, Nabi mengharapkanlah supaya Abu Talib boleh melafazkan la ilaha illallah. 3 kali Nabi ulang-ulangkan. Tapi sebelah ada Abu Jahal. Dia kata Abu Jahal ni pak saudara juga. Kata Abu Jahal, hai Abu Talib, kau nak tinggalkan ke agama nenek moyang kita? Jadi berlawan-lawan. Nabi kata, ucapkanlah la ilaha illallah. Si Abu Jahal ni, hai Abu Talib, kau nak tinggalkan ke agama nenek moyang kita? Dah berlawan-lawan. Jadi kita berlawan-lawan. Jadi akhirnya Abu Talib ini senyap. Dia meninggal dan tidak melafazkan pun kalimah la ilaha illallah. Nabi rasa begitu sedih lah. Sebab bapa saudara yang banyak melindungi dia. Tapi dia tak dapat nak bantu. Kemudian turunlah ayat ini. Tengok ayat ni. Innaka la tahdi man ahbabta. Sesungguhnya engkau ya Muhammad tidak dapat engkau memimpin akan orang yang engkau cintai. Mana yang dicintai itu ialah Abu Talib. Sayang dia dengan bapa dia, abang saudara dia Abu Talib. Tapi Nabi tak dapat nak pimpin dia. Walakin Allah yahdi man yasha. Dan akan tetapi Allah ia pimpin akan orang yang ia kendaki. Wa wa'alamu bil muhtadin. Dan dia iaitu dia Allah lebih mengetahui dengan terhadap orang-orang yang terpimpin. Jadi Abu Talib akhirnya mati dalam keadaan tidak beriman. Sebab itu Allah yang berkuasa memberi hidayah kepada orang yang dikehendaki. Umar contohnya dapat hidayah jadi orang Islam yang baik. Kemudian Abdullah bin Salam orang Yahudi mendapat hidayah dan jadi orang Islam yang baik. Salman Farisi daripada Farsi Salman Farisi. Jadi Farisi itu makna dari Parsi. Parsi ini dulu ialah Iran. Jadi Salman tu orang Iran. Dia beriman dengan baik. Dan begitulah yang lain-lain kalau Allah nak memberikan hidayah. Tak dapat siapa halang. Itu dikatakan Nabi sendiri tak dapat nak memberi hidayah kepada orang yang dicintainya. Wa wa'alamu bil muhtadin, dan dia lebih mengetahui terhadap orang yang terpimpin. Jadi tugas Nabi hanya menyampaikan. Tapi dia tidak dapat untuk memaksa seorang itu beriman. Sama dengan kita. Kita boleh menasihatkan, tapi kita tidak boleh memaksa. Tak dapat kita nak paksa. Tapi kalau Allah nak bagi hidayah sekelip mata. Baik, sama lagi. Jadi ayat 56 ni ada sejarah. Itulah sejarah dia, kalau nak tahu. Atau sebab turunnya. Baik, sama lagi ayat yang ke-57. Wa qalu, dan telah berkata mereka. Dan telah berkata mereka. Jika natabi, kami mengikut, al-huda, akan petunjuk, maka bersama engkau
Nutahattaf, kami direntap. Bracket diusir. Min ardina, daripada bumi kami. Awalam, dan adakah tidak. Numakin, kami beri tempat. Lahum, bagi mereka. Haraman, tanah haram. Bracket suci. Aminan, yang aman. Yujba, ia dibawakan. Ilahi, kepadanya. Samarat, buah-buahan. Kulli syai'in, tiap-tiap sesuatu. Rizqan, sebagai rezeki. Min laduna, daripada sisi kami. Walakinna, dan akan tetapi. Aksarohum, kebanyakan mereka. La ya'lamun, tidak mereka mengetahui. Semak semula. Wa qalu, dan telah berkata mereka. Innattabi, jika kami mengikut al-huda, akan petunjuk ma'aka, bersama engkau. Nutahattaf, kami direntap. Atau istilahnya kami diusir min ardina, daripada bumi kami. Bumi kami maknanya negeri kami. Ya. Jadi alasan mereka, mereka tak nak beriman dengan Nabi, tak nak percaya dengan Nabi. Apa sebabnya? Nanti kalau kami mengikuti petunjukmu, ya Muhammad, nanti kami akan diusir daripada kampung halaman kami ini. Ya. Jadi mereka takut, nak beriman dengan Nabi, nak percaya kepada Nabi. Ya, pada masa itu yang menguasai Mekah dan tanah suci adalah orang musyrikin. Jadi siapa-siapa yang didapati percaya kepada Rasul, dia akan diusir daripada negeri Mekah tu. Jadi mereka akan susah hati nanti. Ya. Jadi Allah katakan, awalam numakkillahu haraman, dan adakah tidak kami beri tempat bagi mereka haraman, iaitu tempat suci, namanya tanah haram, tempat suci. Aminan, yang aman. Yujba, ia diberi atau ia dibawakan ilahi, kepadanya. Samarat, buah-buahan. Kulli syai'in, tiap-tiap suatu. Rizqan, sebagai rezeki. Min laduna, daripada sisi kami. Walakinna aksaruhum la ya'lamun, dan akan tapi kebanyakan mereka tidak mereka mengetahui. Padahal tanah haram itu tanah yang tandus,
yang tidak ada tumbuh-tumbuhan. Tapi Allah Ta'ala telah merezekikan adanya buah-buahan di sana. Itulah doa Nabi Ibrahim alaihissalam mendoakan tanah suci itu supaya penduduknya diberi rezeki buah-buahan. Maka sampai sekaranglah negeri yang suci ini penuh dengan berbagai-bagai buah-buahan serata dunia. Sedangkan negeri itu tidak pun ada buah-buahan demikian. Tapi berbagai-bagai buah-buahan datang ke sana. Ini yang diterangkan, bahawa mereka kebanyakan mereka tidak mengetahui bahawa Allah telah memberikan rezeki berupa buah-buahan. Sampailah sekarang. Jadi ini juga sesuatu pengajaran. Dan juga kadang berlaku kepada tempat-tempat kita. Bila kita, sebenarnya kadang orang-orang yang bukan Islam ni, dia nak masuk Islam. Tapi dia fikir, kalau saya masuk Islam nanti, keluarga kami akan halau kami nak duduk mana. Kemudian kami tidak boleh lagi mewarisi harta mereka. Mereka takkan bagi harta warisan buat kami. Jadi nanti kami akan jadi susah. Fikir-fikir, tak payahlah nak masuk Islam. Macam itulah dia punya fikiran. Bila masuk Islam nanti dia terbayang yang dia akan kehilangan saudara, kehilangan kawan, kehilangan tempat tinggal, macam-macam dia terfikir. Macam jadi pelarian dalam negeri sendiri. Tapi kalau mereka yang cekal, mereka yakin dengan rezeki Allah, mereka sanggup tinggalkan dan mereka sanggup hijrah daripada kekufuran kepada keimanan. Baik, ayat 58. Wakam, dan berapa banyakkah ahlakna, telah kami binasakan, min qaryatin, daripada negeri, batirat, telah derhaka ia, ma'isyataha, penghidupannya, fatilka, maka itu, masakinuhum, tempat kediaman mereka, tempat-tempat kediaman mereka, tempat-tempat kediaman mereka. Lam tuskin, tidak ia, tuskin, tuskan ni majhul, tidak ia didiami, majhul, tidak ia didiami, min ba'dihim, daripada sesudah mereka, illa qalila, melainkan sedikit. Fakuna, dan adalah kami, nahnu, kami, al-warisin, yang mewarisi.
yang mewarisi. Waris ini jamak tapi kita tak boleh terjemahkan orang-orang yang mewarisi. Sebabnya kami di sini ialah Allah. Adalah kami. Jadi kami itu Allah. Jadi tak boleh orang-orang yang mewarisi. Salah. Walaupun dia jamak. Tapi kalau berkaitan dengan Allah, jamak itu untuk bahasa dia membesarkan, mengagungkan. Dia gunakan kalimah jamak, tapi maknanya satu. Okey, semak semula ya. Wa kam ahlakna min qaryatin. Dan berapa banyakkah telah kami binasakan daripada negeri. Daripada negeri batirat ma'isyatah. Batirat telah derhaka ia. Penghidupannya. Maknanya kehidupan yang durhaka kepada yang Maha Pencipta, kepada rasul-rasulnya. Fatilka masakinuhum, maka itulah tempat-tempat di kediaman mereka atau tempat-tempat tinggal mereka. Lam tuskan, tidak ia didiami min ba'dihim, daripada sesudah mereka, illa qalila, melainkan sedikit. Asalnya ramai penduduk itu. Tapi Allah sudah binasakan mereka. Yang mana tinggallah sedikit saki-baki yang ada itu. Wa kunna nahnul warisin, dan adalah kami yang mewarisi. Mana Allah lah pewaris langit dan bumi. Jadi bumi ini bukan hak kita. Hakikatnya sebenarnya ialah hak Allah. Kita hanya menumpang di bumi Allah. Pewaris sebenarnya ialah Allah. Wa kunna nahnul warisin. Dan adalah kami yang mewarisi. Baik, sambung lagi ayat 59. Wa ma kana, dan tiada adalah ia. Rabbuka, Tuhan engkau, muhlika, yang membinasakan, al-qura, negeri-negeri. Qura ni mufradnya apa? Qaryah. Qaryah. Kalau qaryah satu negeri. Kalau qura, negeri-negeri, jamak. Hatta, sehingga, ya ba'atha, ia bangkitkan, fi ummiha, pada ummiha, ibu negerinya, rasulan, akan seorang rasul. Yatlu, ia bacakan, alaihim, atas mereka, ayatina, akan ayat-ayat kami. Wama, dan tiada, kunna, adalah kami, muhliki, yang membinasakan, al-qura, akan negeri-negeri, illa, melainkan, wa ahluha, walhal penduduknya, zalimun,
orang-orang yang zalim. Baik, saya masuk mula. Wa ma kana rabbuka muhlikil qura. Dan tiada adalah ia Tuhan engkau yang membinasakan akan negeri-negeri. Hatta yab'atha fi ummiha rasulan. Sehingga ia bangkitkan pada ibu negerinya akan seorang rasul. Yatslu alaihim ayatina. Ia bacakan atas mereka akan ayat-ayat kami. Mana negeri sebelum datangnya Rasul, ya, mereka rasa mereka aman, senang, ya, dengan kehidupannya. Ya. Mereka rasa mereka, ya, berseronok dengan kehidupan yang ada, tetapi kehidupan itu mempersekutukan Allah. Allah tidak binasakan, Allah biarkan. Ya. Setelah dibangkitkan Rasul pada kalangan mereka, lalu Rasul ini bacakan ayat-ayat Allah dan mereka dustakan Rasul-Rasul itu. Barulah Allah, ya, binasakan negeri-negeri itu. Ya. Sebelum itu Allah biarkan dulu. Ya. Kalau Allah binasakan azab mereka, sudah tentu Allah zalim. Tapi Allah tidak zalim. Allah bangkitkan Rasul memberitahu, ya, tentang, ya, keesaan Allah, tentang alam akhirat. Jadi setelah mereka dustakan, ya, dan mereka mengugut Rasul dan mau membunuh Rasul, maka Allah pun turunkanlah azab buat mereka. Itu dikatakan, ya, hatta ya ba'asa fi ummiha rasulan. Sehingga ia bangkitkan pada ibu negerinya akan seorang rasul. Ya. Wa ma kunna muhlikil qura, sambungan ayat itu, dan tiada adalah kami yang membinasakan akan negeri-negeri. Kami ni Allah. Ya. Illa wa ahluha zalimun, melainkan wahal penduduknya orang-orang yang zalim. Atau kita bahasakan bahasa biasa, Allah tidak membinasakan negeri-negeri, melainkan penduduknya sudah zalim. Jadi penduduknya setelah, ya, zalim. Zalim ni zalim macam mana? Zalim takzibir rasul, iaitu mendustakan Rasul. Ya. Zalim penduduk itu dia mendustakan kehadiran Rasul. Jadi dianggap oleh Allah, ya, penduduk ini sudah berlaku zalim terhadap putusan Allah. Maka Allah binasakan negeri-negeri itu. Ya. Itu yang dimaksudkan dalam ayat ini. Ya. Jadi sebab itu, ya, kalau, ya, negeri yang, ya, tidak didatangi Rasul, Rasul tak sampai. Kalau sekarang macam mana? Kalau sekarang ni, kalaulah ada satu benua, mereka ni tak ada siapa pun yang, ya, memberitahu, ya, tentang agama Allah. Kemudian, ya, dia tidak ada, ya, peralatan-peralatan yang boleh menyampaikan kepadanya. Jadi contohnya ada kelompok ni, kelompok duduk di hutan rimba, yang mana, ya, mereka tidak tahu berita luaran. Jadi tak ada siapa-siapa yang nak ceritakan tentang agama. Jadi penduduk ini, ya, Allah, ya, tidak berlaku zalim kepada penduduk itu. Ya. Maknanya Allah tidak akan berlaku zalim terhadap mereka. Kalau mereka mati pun, ya, mereka mati dalam keadaan fitrah. Fitrah ni maknanya mereka keadaan, ya, suci. Ya. Tidak dianggap sebagai orang yang bersalah atau berdosa. Sebab apa? Ya, sebab dia tidak pernah didatangi oleh utusan-utusan yang memberitahu tentang agama Allah ini.
Jadi artinya dia tidak berlaku, Allah tidak berlaku zalim terhadap mereka. Ya. Jadi kalau yang di luaran, mereka telah, mana Islam itu sudah sampai kepada mereka. Kalau azan itu sudah kedengaran, azan kan syiar Islam. Sudah kedengaran kepada mereka. Mereka tidak mau menyahut seruan Islam itu dan tidak mau mengambil tahu tentang Islam itu. Artinya mereka mati dalam keadaan kufur. Yang itu maknanya mati dalam keadaan itu, mati dalam keadaan kufur. Disitulah Allah azab mereka. Berbeza dengan tadi cerita tadi kelompok yang tak didatangi Rasul atau lain. Tak ada siapa-siapa sampaikan Islam kepada mereka atau tak salah. Yang salah ni, yang berdosa ataupun yang akan dihukum, mereka yang sudah didatangi Rasul tapi didustakan Rasul. Okey, untuk permulaan tahun baru kita dah sampai situ, Al-Quran sampai ayat 59. Akan datang kita sambung lagi. Dan kita teruskan dengan pelajaran kedua, iaitu pelajaran Sorof. Ada 2 kerja rumah perlu diselesaikan. Jadi sekarang ini kita teruskan dengan pelajaran kedua, iaitu pelajaran Sorof. Sekejap saya buka. Okey. Pelajaran Sorof ni bilangan ke berapa? Ikutkan tamrin dia. Tamrin kamu buka mic ni, tak keluar suara. Mic tu buka. 11. Okey, 10 dan 11. Yang lain-lain dah 10 dan 11. Okey, kita teruskan dengan tamrin bab misal. Tamrin yang ke-10 lah kiranya. Ikutkan nombor 10 tu mana tamrin 10 lah. Dan tasrif ni tasrif misal. Tahu tak misal? Misal ni huruf mu'tal di awal perkataan. Contohnya, wada'a, yada'u, wada'an, macam itulah. Mana waw tu? Huruf mu'tal dia waw. Huruf sahihnya dal dengan ain. Sebab itu bila fi'il amar, huruf mu'tal ni hilang. Fi'il nahi, huruf mu'tal hilang. Baik, sekarang kita teruskan dengan tamrin yang pertama, iaitu wado'ah. Mudhari'nya apa? Yado'u. Masdar dia wada'an. Amar dot ain, dot. Nahi la tadok. Isim fa'il wadi'un. Isim maf'ul maudu'un. Makan maudi'un. Zaman maudi'un. Alat mida'un. Madi majhul wudi'a. Mudhari majhul yuda'u. Ini maknanya meletak ataupun mengurangkan wado'a. Wado'na angka wizrak. Wawado'na. Wado'a. Okey, nombor 2, wahaba dengan makna memberi. Wahaba mudhari'nya yahabu. Masdarnya wahban. Amar hab. Amarnya apa? Hab. Rabbana hab lana min azwajina. Kan Rabbana hab. Wahai Tuhan kami, hab berilah oleh engkau.
Rabbana hab lana. Jadi hab tu maknanya amar, beri oleh engkau. Lana bagi kami. Okey, nahi dia la tahab. Isim fa'il wahibun. Isim maf'ul mauhubun. Makan mauhibun. Zaman mauhibun. Alat mihabun. Madi majhul wuhiba. Mudhari' majhul yuhabu. Okey, nombor 3 waqa'a dengan makna jatuh. Waqa'a mudhari'nya yaqa'u. Masdar dia wuku'an. Ya. Amar apa? Qa. Nahi qa la taqa. Isim fa'il waqi'un. Isim maf'ul mauqu'un. Makan mauqi'un. Zaman mauqi'un. Alat miqa'un. Madi majhul wuqi'a mudhari' majhul yuqa'u. Yuqa'u. Ya. Okey. Nombor 4 walara. Walara mudhari'nya kejap. Walara. Okey. Yalau. Masdar dia wulugon. Okey, amar la. Nahi la talag. Isim fa'il waligun. Isim maf'ul maulugun. Makan mauligun. Zaman mauligun. Alat milagun. Madi majhul buligha mudhari' majhul yulagu. Ya. Baik, walaga ini maknanya menjilat. Ya, yang dimaksudkan biasa digunakan adalah anjing menjilat bekas atau bejana. Ya, walagol kalbu ina'a. Maknanya anjing menjilat bejana atau bekas. Biasa digunakan perkataan walaga. Nombor 5 waza'a. Waza'a. Kalau mudhari'nya yaza'u. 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 Masdar dia waz'an. Amar za. Nahi la taza. Isim fa'il wazi'un. Isim maf'ul mauzu'un. Makan mauzi'un. Zaman mauzi'un. Alat miza'un. Madi majhul wuzi'a. Mudhari' majhul yuza'u. Ya. Ini maknanya menahan, ya. Menahan. Waza'a.
Ini nombor 10 Nombor 11, tamrin 11, bafa'ala yaf'alu. Dari perkataan naha, sebab contoh naha melarang. Melarang, nahi. Melarang. Jadi sekarang tamrin dia ialah sa'a. Jadi sa'a ikutlah macam mana naha. Jadi sa'a mudhari'nya yas'a. Sa'a yas'a. Okey, masdar dia sa'yan. Sa'yan. Amar is'a. Nahi la tas'a. Isim fa'il sa'in. Isim maf'ul mas'iyun. Mas'iyun. Makan mas'an. Zaman mas'an. Alat mis'an. Madi majhul. Su'iyah mudhari' majhul yus'a. Okey, itu makna berusaha sa'a. Berusaha. Nombor 2, daha. Daha dengan makna hamparkan. Daha mudhari'nya yadaha. Daha yadaha. Amar dia masdar dia dahyan. Amar idha. Nahi la tadaha. Isim fa'il dahin. Isim maf'ul madhiyun. Makan. Makan madahan. Zaman madahan juga. Alat midahan. Madi majhul duhiya. Mudhari' majhul yudaha. Okey, itu makna hamparkan. Nombor 3 makna condong. Condong. Sogo. Mudhari'nya sogo. Mudhari'nya apa? Yasgho. Sogo yasgho. Masdar dia sogyan. Amar isgho. Nahi la tasgho. Isim fa'il sogin. Isim maf'ul masriyun. Masriyun. Makan masghon. Zaman mazghon. Alat misghon. Misghon. Madi majhul suriya. Mudhari' majhul yusgha. Itu makna condong. Sekarang nombor 4, makna na'a. Na'a makna melewati. Na'a mudhari'nya yan'a. Na'a yan'a. Dia punya masdar na'yan. Amar in'a. Nahi la tan'a. Isim fa'il na'in. Isim maf'ul man'iyun. Man
Manhiyun. Ya, makan. Man'an, zaman. Man'an sama alat. Min'an. Ya, madi majhul. Ya, nu'iyya. Nu'iyya, mudhari' majhul. Yun'a. Okey, yang akhir ra'a bermakna mengembala. Ra'a. Di masdar ada dua. Ya, ra'yan dengan ri'ayatan. Ra'a mudhari'nya apa? Yar'a. Ra'a yar'a. Masdar dia ra'yan. Ataupun ri'ayatan. Amar dia ir'a. Ir'a. Nahi la tar'a. Isim fa'il ra'in. Isim maf'ul mar'iyun. Makan. Mar'an. Zaman. Mar'an. Alat. Mir'an. Madi majhul. Ru'iyya. Mudhari' majhul. Yur'a. Yur'a. Baik, satu makna untuk mengikut wazan. Contohnya, saya ambil satu iaitu berusaha. Yang pertama sekali berusaha. Kalau madi, telah berusaha ia. Kalau mudhari', ia berusaha. Kalau masdar, usaha je lah pun boleh. Ya. Usaha. Amar, berusahalah oleh engkau. Nahi, jangan kau berusaha. Isim fa'il. Yang berusaha. Yang berusaha. Isim maf'ul. Yang diusahakan. Makan. Tempat berusaha. Zaman. Masa berusaha. Alat. Alat berusaha. Madi majhul. Telah diusahakan ia. Ada telah, ada di. Telah diusahakan ia. Ia. Mudhari' majhul. Ia diusahakan. Ia diusahakan. Ya. Ya, alhamdulillah yang kita dapat habiskan tasrifun nakis, ya, tamrin yang ke-11. Akan datang tamrin yang ke-12, ya. Tamrin yang ke-12 bab mudha'af. Mudha'af ni berganda tapi dia punya wazan fa'ila yaf'alu. Macam yang bab kita belajar ni fa'ala yaf'alu, yaf'alu. Yang nombor yang 12 akan datang fa'ila ke bawah, ain dia ke bawah. Fa'ila yaf'alu. Nah, ya. Ni fa'ala. Ini akan datang fa'ila. Tapi bab mudha'af ingat ya, berganda. Ya. Dia berganda. Macam contoh berganda, ya, perkataan ya barra. Barara jadi barra, dua ra, barra. Macam tu, ya. Okey, sekadar itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat dari pelajaran hari ini, insya-Allah. Shadaqallahul azim.